Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua pelajar-pelajar yang dihormati Allah sekalian? Syukur alhamdulillah dapat sama-sama kita pada pagi ini. Cikgu ditemani oleh Cikgu Ko dari sekolah sekolah menengah Sains Teruk Intan, Cikgu Yusof bin Ahmad dari SMK Sultan Azlan Shah Lenggong Perak. So, salam kemerdekaan negara kita kali ke 64. So, cikgu doakan pelajar-pelajar di luar sana di ruangan live chat kita, kita ada 5,400 orang pelajar. Tahniah ya, anak-anak merdeka sekalian ya, insyaAllah. Pada pagi ini ya, so kita bawakan khas kuis kemerdekaan. Okay, untuk kali pertamanya kerjasama antara PPD Hulu Perak, kita bekerjasama dengan SMK Sultan Azlan Shah, kita bekerjasama dengan Sekolah Menengah Sains Teluk Intan, dan kita juga bekerjasama yang paling penting sekali, kita punya platform kita ialah EDD Malaysia. So pelajar-pelajar yang ada di live chat kita, cikgu ingatkan jangan lupa subscribe, subscribe, like dan share channel ini. Semoga akan memberikan lebih lagi bermanfaat. Dan untuk ketahuan pelajar-pelajar juga, pada malam pada hari pagi ini juga cikgu ditemani oleh Cikgu Rohaiza. Okey, Cikgu Rohaiza, silakan. Boleh Cikgu Rohaiza perkenalkan diri sikit dulu? Cikgu Rohaiza, silakan. Okey, assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Cikgu Rohaiza binti Zainal Abidin daripada SMK Datuk Abdul Rahman Yaakob. Ya, juga merupakan cikgu sejarah. Ya. Okey, baik, terima kasih. Okey, silakan Puan Anis. Ini orang kuat kita nak analisis data ni. Nak analisis data kita, nak analisis CJ pelajar. Nanti Puan Anis akan ceritakan sikit sebelum kita nak bagi kuis. Sabar pelajar sekalian, sabar dulu. Tunggu dulu. Okey, sabar. Okey. Okey, sebab cikgu tengok mesej tu macam peluru masuk dekat live chat tu kan. Okey, silakan Puan Anis.
Okey, assalamualaikum. Salam sejahtera semua. Okey, terima kasih. Hari ini dah berapa orang ni? 7060. Wah, ramai betul ya. Memang ramailah yang mau apa mengejar kuis ni. Macam mana tu? Duit ke apa ke? Tapi tak apalah. Yang penting kita sama-sama pada hari ini ya. Selamat Hari Merdeka semua. Okey, nama saya Anis. Saya adalah USCP. USCP ni di PPD, di Pejabat Pendidikan Daerah. Bukan di sekolah ya, di Pejabat Pendidikan Daerah di Hulu Perak. Okey. Saya nanti akan menjana semua sijil. Sijil yang telah apa anak-anak semua masukkan nanti. Okey. Nanti tunggu ya dapat sijil, insya-Allah akan dapat sijil lah. Okey, itu saja daripada saya. Terima kasih. Okey, kejap lagi kita akan bersama lagi dengan Puan Anis. Dia akan terangkan macam mana kita nak isi, kena hati-hati macam mana nak isi. Nanti Puan Anis akan terangkan sekejap lagi. Dan segak bergaya orang muda kita kan, sama dengan logo Malaysia Prihatin kat belakang tu. Kan, dia pun tengok-tengok dia tu. Silakan Cikgu Ko, boleh kenalkan KD Cikgu Ko. Okay, selamat pagi, salam sejahtera, salam keluarga Malaysia, salam kemerdekaan, salam Malaysia Prihatin. Okay, saya Cikgu Ku Pauzen daripada Sekolah Menengah Sains Teluk Intan dan merupakan guru sejarah di Sekolah Menengah Sains Teluk Intan. Okay. Cikgu Yusof. Ya, terima kasih Cikgu Ko dan terima kasih juga ya kepada teknikal, okay, kepada urus dia daripada US apa daripada IDD yang membawakan program khas kita pada pagi ini. Okey, sebelum kita pergi lanjut so cikgu nak berjemput Cikgu Ko Pauzen untuk mukadimah dulu, penerangan okey tentang perjalanan kita pada pagi ini. Okey, untuk kali slot yang pertama ni cikgu serahkan dulu kepada Cikgu Ko, kemudian cikgu akan buka okey cikgu akan terangkan sedikit sebentar lalu tentang perjalanan program kita dan akhir sekali cikgu akan serahkan kepada kepada Puan Anis USTP untuk menerangkan bagaimana nak isi nak isi maklumat, nak isi sijil, okey, supaya tidak berlaku kekeliruan nanti ya, tak menimbulkan masalah kepada pelajar. Okey, silakan Puan Anis. Okey, baik. Untuk sijil dan untuk kuis nanti ya, nanti pastikan semua murid mengisi mengikut apa kita akan terima satu saja penyertaan daripada setiap murid ya. Kita takkan terima satu takkan lebih terima lebih daripada satu lah. Jadi semua murid perlu memasukkan email, login dulu email sebelum menjawab kuis. Okey, betul Cikgu Yusof kan? Kita kena login email dulu untuk sebelum kita jawab kuis ya. Mesti satu saja penyertaan dia dan sijil akan diberikan berdasarkan kita akan tengok nanti kuis nanti untuk ada beberapa syarat yang perlu anak-anak semua ikut ya untuk mengikuti kuis pada hari ini ya. Okey, jadi apabila telah mengisi kita akan buka Cikgu Yusof teruskan ya satu jam ya kan? Kejap lagi. Lepas habis taklimat semua sekali, so kita akan buat countdown untuk kita masukkan nanti soalan tu kita akan pinkan urus dia akan pinkan di bahagian atas sekali. Nanti pelajar tercari-cari pula mana pula soalan kan. So kita akan pinkan pada bahagian atas nanti. Betul. Nanti anak-anak boleh tengoklah di situ dan jawab dengan betul ya. Jangan menghentam saja. Ada 60 soalan. Jadi kena jawab semua soalan. Boleh buat rujukan. Alright. So yang seterusnya para pelajar sekalian. Okey Puan Anis, pelajar tanya bolehkah guna apa email yang lain? Boleh ke? Email macam mana? Maksudnya email ada akaun apa email sendiri dia tak guna akaun Delima kan. So dia boleh guna mana-mana email kan? Boleh. Tak ada masalah. You pakai Yahoo ke, pakai Gmail ke, pakai MyEDL pun boleh. Tak ada masalah. Pakai saja yang mana satu. Penting tu kan. Sangat-sangat penting pada sekalian. Pastikan betul ya, jangan doko lah pastikan betul. Pastikan betul, tapi rasanya memang betul sebab you kena login, anak-anak semua kena login dan masukkan email. Kalau tak masukkan email tak boleh jawab soalan, jadi kena masuk email. Sebab banyak ya sebelum-sebelum ni kita dapat jamil.com lah, gmail.com.my lah. Jadi tak boleh, jadi tak dapat sijil. Jadi sayanglah kita dah jawab penat-penat kan nak sijil, nak dapat duit lagi kan. Okey, jadi maksudnya kena masuk ke email yang betul untuk login dan jawab soalan. Ya, okey.
Okey, terima kasih Puan Anis. Okey, cikgu harap pelajar-pelajar jelas sebelum kita nak mulakan kuis kita. Baik, sebelum kita teruskan, dijemput Cikgu Ko. Cikgu Ko nak buat penerangan sikit tentang apa perjalanan kuis yang apakah bentuk soalan yang ada dalam kuis kita sekejap lagi. Okey, silakan Cikgu Ko. Okey, nampak slide saya? Okey, cantik. Okey. Dalam kuis ini ada 60 soalan berkaitan dengan kenegaraan. Jadi, semua peserta wajib menjawab ke semua kuis yang disediakan. 60 soalan yang berkaitan dengan kenegaraan. Okay, dan masa yang diperuntukkan untuk menjawab kuis ialah 1 jam. Maksudnya, bagi 60 soalan perlu siapkan dalam masa 60 minit, dalam masa 1 jam. Okay, dan soalan adalah dalam bentuk Google Form. Okay, link akan diberikan selepas ini dan perlu menjawab dalam Google Form yang disediakan. Untuk bahagian CJ, murid-murid ataupun peserta perlu mengisi semua maklumat yang diperlukan dalam Google Form. Di dalam Google Form nanti, peserta akan dapat 3 bahagian ataupun 3 section. Dan section pertama dan section kedua perlu mengisi semua maklumat yang diperlukan. Contohnya nama penuh, nombor kad pengenalan, nama sekolah, email dan sebagainya. Pastikan peserta-peserta masukkan semua maklumat dengan betul. Maksudnya tidak ada kesalahan ejaan daripada nama, nombor IC dan sebagainya. Kalau tak, akan berlaku kesilapan dalam CJ yang akan dijana selepas ini. Dan kepada pemenang. Okay, pemenang tempat pertama. Tempat pertama akan mendapat 150. Saya ulang, Johan ataupun tempat pertama akan mendapat 150. Bagi tempat kedua, tempat kedua akan mendapat RM 100 ringgit. Tempat ketiga akan mendapat RM 50 ringgit. Dan ada 20 orang akan dipilih sebagai sago hati. Saya ulang, 20 orang akan dipilih menjadi sago hati dan mendapat RM 20 ringgit. Pemenang-pemenang akan dipilih berdasarkan ke soalan jawab dengan tepat, betul. Saya ulang sekali lagi. Pemenang-pemenang akan dipilih dengan mengambil kira soalan yang dijawab adalah dijawab dengan betul dan cepat. Siapa yang jawab dengan cepat dan betul akan dikira sebagai pemenang. Kita akan tengok siapa yang cepat dan siapa yang betul. Okay, itu adalah secara ringkas tentang kuis yang akan dijalankan sebentar lagi. Okay, kalau ada sebarang soalan, boleh tulis di bahagian komen. Okay, alhamdulillah Cikgu Ko. Sekarang kita dah ada 8,000 Cikgu Ko. 8,000? Oh, alhamdulillah pelajar-pelajar sekalian. Ha, kita ada 8,100 orang pelajar dah di ruangan live chat kita. So ingat pelajar sekalian, kesilapan walaupun pelajar jawab semua betul 60 soalan, akan tetapi jika salah isi maklumat, so nombor telefon tersalah, so kita tak dapat nak hubungi pelajar-pelajar. So penyertaan dia akan kita terbatal terbatal walaupun dia menang. So hati-hati semasa, ada dua benda yang paling penting, iaitu semasa mengisi maklumat nanti ya, seperti mana Cikgu Ko maklumkan tadi, nama, sekolah mana, nombor IC,
dan nombor telefon, ya. Dan penyertaan kita, kita hanya buka kepada pelajar-pelajar tingkat 1 hingga tingkatan 5 sahaja, ya. Sebab apa kita nak IC, kan? Tiba-tiba pelajar form 6 masuk, kan? Ibu bapa pun masuk juga, kan? Kan IC 883, ha, sudah, kata. So, pelajar sekolah menengah sahaja, ya. Baik. So, pelajar-pelajar kita dah tak sabar dah, Cikgu Kong. So, dengar kabarnya, Cikgu Kong ada nak tunjukkan video. Adakah Cikgu Kong video? Okay, kita, sebelum kita teruskan, kita tengok dulu video santai-santai. Ramai sangat bersemangat ni, kita relaxkan dia dulu. Kita bagi tengok video. Kan. Dia orang dah tak sabar tu, nak dah 8,300 dah Cikgu Kong. Wow. Okay, insyaAllah. Jadi, baik sekarang. Belajar boleh tengok lah, mati video Cikgu Kong tu untuk menjawab soalan. Okay. Okay, dapat video cikgu? Cikgu-cikgu? Ya, ya, dapat. Ya, dapat. Cinta kepada Nusa kini dan selamanya tak berbelah bagi cinta bergema sejarah kebangkitan semangat bagai pahlawan alangkah oh bertuahnya kita di sini lahirnya sebuah cinta cinta yang sembarangan penyatuan kita semua kasih Cikgu Ko. So sebenarnya pelajar sekalian, walaupun ringkas ya, tetapi sebenarnya dalam video tadi pun sebenarnya dah ada soalan ya. Ada sedikit soalan dan ada jawapan di situ pun dah ada beberapa soalan yang kita ambil daripada video berkenaan ya. Baik, pelajar sekalian, okey, kita dah 11:20. Insya-Allah sabar sikit lagi ya. Okey. Cikgu ingatkan kepada para pelajar sekali lagi tolong isi maklumat dengan tepat. Okey, insyaAllah pemenang akan dihubungi oleh urusdia dan keputusan kita adalah muktamad dan tidak boleh dibawa ke mana-mana. Okey, kan, untuk bantahan kan. So tak ada, kita habis di sini saja. InsyaAllah pelajar sekalian, insyaAllah kita ini adalah kali pertama, insyaAllah akan datang, sesi akan datang, insyaAllah doakan supaya kita dapat lagi pertandingan ni kita lebih sebar luaskan lagi dan kita boleh naikkan hadiahnya agar lebih besar lagi, agar besar dan lebih menarik lagi. Kalau sekarang hadiah jualan 150 pun kita dah ada hampir
8,700 lah, jenuh lah Puan Anis ya, nak buat CJ nanti. 8,700 tu mahu berapa minggu tu nak kena siap ya. Ingat pelajar sekalian, sabar ya, sabar. InsyaAllah sijil pasti akan dapat. Nah, bagi kami yang berjanji, sijil pasti akan dapat. Sebab apa pelajar sekalian? Kami juga tengah mengendalikan seminar anak cemerlang kepada semua pelajar seluruh Malaysia. Macam contohnya malam ni kita ada teknik menjawab kimia kan. So bersama cikgu yang menarik, Cikgu Rohaiza kita, cikgu kimia kita. Cikgu Rohaiza pun dah jadi cikgu kimia semalam. So insyaAllah, okay. So ada apa-apa rakan lagi sebelum? Okay, kejap lagi pelajar sekalian. Okay, bila kita dah start, pelajar terus menjawab saja dan kita akan tutup. Kejap lagi kita akan buat countdown. Okay, untuk bila kita buat countdown bermula dan kita akan tutup pada masa kenaan. Dan selepas kami bagi soalan, kami akan kudara lagi lebih kurang 11.45 saja. So siaran kita akan insyaAllah tamat jam 11.45 dan pelajar terus saja menjawab. Ya. Yeah? Raja terus saja menjawab soalan. Baik. Cikgu Ko, ada apa-apa nak tambah sebelum kita nak bagi soalan kepada pelajar-pelajar kita dan mereka dah tersabar ni 8,800. Ada tanya, ada pilihan jawapan ke? Ada pilihan. Dia objektif kan? Ada. Okey. Seperti mana yang Cikgu Ko beritahu tadi, kita ada 60 soalan, pilihan jawapan paling kurang 3. Pilih saja pilihan jawapan dia, satu saja yang paling tepat. Okey, satu saja yang paling tepat dan ada soalan dia ada yang sangat mudah, sangat-sangat mudah. Daripada ini pun, daripada sini pun, ini pun ada soalan dia. Faham-fahamlah ya. Daripada sini pun dah ada soalan, senang sangat kan. Dan ada juga soalan contoh kita test kan, dalam tak sampai 5 saat pun dia boleh jawab ada satu soalan ya. Okey. So mungkin ada beberapa soalan tu yang pelajar perlu mungkin tak dapat tu kena search lah. Kena search internet sekejap kan mencari jawapan. Okey. So jelas itu ada soalan yang mudah, ada yang sederhana dan ada sikit taklah tinggi sangat aras dia. Okey, tetapi dia adalah fakta. Fakta tapi kita kena cari dalam internet ya. So sebab tu kita bagi 60 soalan dalam masa 1 jam. Sebab ada soalan yang tak sampai pun, kita test malam kan, tak sampai 5 saat dah boleh jawab dah. Tengok dah tahu jawapan dah, ya. Okey, Cikgu Rohaiza, ada tambah apa? Cikgu Yusof, Cikgu Puan, Cikgu Rohaiza. 9,142 sudah, ramainya. Okey, terima kasih. InsyaAllah doa-doakan supaya lepas ni kita boleh buat lebih besar lagi ya. Okey, dan hadiahnya lebih grand lagi. Okey, Cikgu Rohaiza, ada tambah apa-apa? Jadi pelajar-pelajar ya diharap buat rujukanlah ya seperti mana Cikgu Yusof kata tadi ya, terdapat beberapa soalan yang agak sukar ya. Jadi kita nak kalau boleh pelajar boleh menjawab 60 soalan dengan tepat ya. 60 soalan tepat, kita lihat bagaimana rasa cinta pelajar kepada negara. Kita nak memupuk semangat jadi diri dan semangat patriotik yang penting ya di sebalik kita mengadakan kuis ni ya. Jadi kalau boleh jawablah 60 soalan tu dengan betul, dengan tepat, ya, sepantas yang mungkin. Okey, Cikgu Ko ada apa nak tambah? Kita akan start insyaAllah jam 11.30 Puan Anis eh? Ya. Nak kena lagi pelajar sekalian boleh. Ada masa lagi sambil-sambil tu boleh cari buku-buku kan. Carilah. Kalau pelajar ada buku test kita 4 ke, 3.5 ke, 3.1, 2. Soalan sekolah rendah pun ada kita letak. Cikgu dah tengok soalan buku teks sekolah rendah pun kita letak dalam soalan kita. Sangat mudah ya, sangat mudah. Okey, kita ada okey. Sebelum kita pergi jauh pelajar sekalian, cikgu ada lebih kurang 5 minit lagi. So apa kata objektif kita bukanlah sekadar untuk pertandingan. Bagi cikgu, objektif kita adalah untuk menambahkan pengetahuan sebagai warga negara kita, warga negara Malaysia yang tercinta kan. So untuk itu cikgu ambil slide sekejap supaya kita dapatkan tambahkan pengetahuan kita tentang subjek sejarah sedikit. Bukan sekadar awak masuk pertandingan hari ini, tetapi ada sedikit knowledge, pengetahuan yang pelajar dapat. Okay, dapat sebagai warga negara Malaysia. Itu yang sangat penting sebenarnya. Itulah objektif utama kita. Bukan sekadar, okay, contohnya, kalau contoh dalam exam kan, bukannya dapat A+, sekadar A+, tetapi bagaimana dia menjadi warga negara yang patriotik, yang cintakan negara, ada pengetahuan, dia kenal pemimpin dia, dia tahu berapa lama negara kita dijajah, siapa menjajah negara kita, kenapa kita dijajah,
bagaimana pemimpin-pemimpin kita, pemimpin-pemimpin kita telah memperjuangkan kemerdekaan sehingga kita hari ini dah 64 tahun. So, cikgu ada 4 minit, okay, cikgu share secara ringkas sahaja, okay, cikgu punya bahan. Okey, ringkas saja daripada cikgu ya. Okey, so ini pelajar sekalian secara ringkas. Okey, Puan Anis ya. Kejap saya ambil masa dalam 3 minit saja pelajar sekalian. Boleh nampak slide saya? Boleh, boleh. Okey, ini pelajar-pelajar sekalian. Okey, so inilah sebagai warga negara Malaysia pelajar sekalian. Kita kena faham, kena tahu ya. Bagaimanakah berapa tempoh lama kita telah dijajah, okey? So bagaimana flow kita, bagaimana pengenalan Malaysia 1946 kemudian, okey, disebabkan oleh penentangan orang Melayu yang sangat hebat dengan dokongan raja-raja Melayu, so kita telah berjaya menentang Malaysia Union dan kemudiannya British telah bertuju untuk kita membentuk Persekutuan Tanah Melayu pada 1 Februari 1948 ya. Kemudian setelah itu kita bergerak lagi, kita terus memperjuangkan kemerdekaan kita supaya kita dapat membentuk sebuah negara yang berdaulat. So akhirnya pada 31 Ogos 1957 kita telah membentuk sebuah Persekutuan Tanah Melayu yang merdeka pada 31 Ogos 1957. Dan kita bergerak langkah lagi untuk membentuk Persekutuan Malaysia, sebab tu negara kita sekarang namanya Malaysia pada 16 September 1963. Paling asas pelajar-pelajar sekalian, sekurang-kurangnya pelajar kuasai ini, sekurang-kurangnya pelajar faham daripada sini. Kita bermula pembentukan negara bangsa kita bermula dengan Kesultanan Melayu Melaka pada abad ke-15, kemudian Malaysia Union 1946, kemudian PTM Persekutuan Tanah Melayu 1948, kemudian Persekutuan Tanah Melayu 1957 dan pembentukan Malaysia 1963. Itu asas sebagai warga negara yang pelajar tarik-tarik yang penting, pelajar perlu tahu, perlu faham sebagai warga negara Malaysia. Kan ini semua-semua bakal-bakal pemimpin kita ni kan. Kalau nanti kan awak diberikan peluang untuk mengundi umur 18 tahun, awaklah penentu generasi. Okay, generasi akan datang. Okay, ini contoh ya. Baik, so kita tengok sedikit kronologi sepintas lalu ya. So kita nak tengok kalau cikgu tanya di sekolah kan, okay, contoh berapa lama kita telah dijajah kan, contoh Portugis. Ini bukan saja-saja cikgu cerita pelajar, ada maklumat yang cikgu nak ceritakan sekejap lagi kan. Contohnya kita dijajah oleh Portugis selama 130 tahun, Belanda selama 183 tahun, kemudian British okey 130 tahun kemudian dia masuk balik, British lepas tu masuk balik. Ya, okay, dia ada dua kali British masuk. Okey, ini antara tarikh-tarikh penting dalam yang perlu pelajar faham dalam lipatan sejarah kita okey, di mana negara kita dijajah oleh Portugis, kemudian Belanda, kemudian pemerintahan Inggeris, kemudian Jepun masuk balik kan. Kemudian berlakunya darurat 1948 hingga 1960 kan, itu antara detik-detik penting yang perlu pelajar kuasai. Dan akhir sekali pelajar sekalian, sebelum kita masuk yang terakhir, so cikgu nak membetulkan, biasakan yang betul biasakan yang betul, okey, bagaimanakah laungan kemerdekaan kita yang betul bagaimana laungan kemerdekaan kita yang betul so kita jangan terpengaruh ada yang salah kan, ada yang buat bentuk macam Nazi separuh kan, separuh daripada bahu ni separuh, kalau bentuk macam ni separuh aras, kalau tumbuk aras bahu ni itu adalah apa, simbol hormat komunis simbol hormat komunis so bagaimana yang betulnya so kenapa kalau orang tengok dalam buku teks kita tempat pun, kenapa Tengku Darrahman kali pertama dia genggam, kenapa dia genggam macam mana nak naikkan tangan daripada bawah, bila sampai ke paras bahu baru dia lonjakkan tangan ke atas. Okey, kenapa dia genggam? Kenapa Tunku Abdul Rahman buka tangan? So dia ada sebab-sebab dia pelajar sekalian. Kejap lagi kita akan bincang bersama-sama. Okey. Baik. So dah 11:30. Okey. Jom kita nak mula kita punya program kita. Okey. Okey, itu saja daripada saya. Okey. Puan Anis dah ready? Cikgu Ben masukkan. Ya, dah masuk dah. Ya. Okey, terima kasih Cikgu Ben. Okey, pelajar sekalian, Cikgu Ben dah masuk ke? Belum. Okey, dah ada dekat skrin sekarang dan juga telah pun dipinkan di ruang chat di atas Cuba tengok kat atas tu. Atas sekali tu ada yang pin di, yang dia pada EDD Malaysia tu. Okey.
Okay, ya. Alright, so kita bermula jam 11.31 pagi. Kita akan tamat jam 12.31 tengah hari, ya. Okay, link ini akan ditutup secara rasminya jam 12.31 tengah hari mengikut jam Puan Anis. Okay, betul Puan Anis? Check, double check time. Ya, yeah, kita 11.31 sekarang. Yeah, countdown sampai 12.31 tengah hari sahaja. Yeah. Okay, selamat menjawab pelajar-pelajar sekalian. Kita tengok mungkin ada, mungkin silap-silap. Saya dah ada hantar pemenang dah, ya. Okay, alhamdulillah. So kita dah berjaya memulakan pertandingan kita. Selamat menjawab pelajar-pelajar sekalian. Sekarang dia orang tak fokus kat kita dah. Dia orang nak fokus. Ha? Dah tak macam peluru dah komen dia pun. Dia orang nak fokus dan mencari, ya, mencari jawapan. Yeah. Mungkin ada soalan tu yang sedikit mencabar kepada mereka, kan? Yeah. So ada berapa? Sebelas dua belas dua puluh satu kena stop, kan? Saya buat stop watch kat sini. 12.31 12.31 12.31 kita top check. Kita pun dah semakin kurang. Dulu tadi ada 9,000 lebih, kan? Maksudnya diorang dah dapat soalan tu. Diorang semua dah nak fokus kepada kemahiran menjawab. Okay, nak menjawab soalan quiz kita. Okay. Nanti kita tengoklah, macam mana situasi kita lepas ni Puan Anis. Kita perlu banyak technical. hampir 9,000 lebih penyertaan kita. So terima kasih kepada pihak EDD yang membuka ruang dan peluang kepada kami untuk bersama-sama menjadi satu keluarga untuk memeriahkan sambutan kemerdekaan dalam keluarga EDD ini. Okay, terima kasih banyak-banyak kerana membuka platform ini, menjadikan platform ini. Dan terima kasih orang kuat kita, Cikgu Ku, yang sama-sama mencetuskan bersama pengetua Sekolah Menengah Saitul Intan dan kerjasama dengan SMK Sultan Azlan Shah, dengan pengetua, dengan penolong-penolong kanannya, guru-guru kanan dan pelajar-pelajar di seluruh Malaysia yang sama-sama menyertai kuis kita. Sebab saya tengok top chat kita pun dah semakin berkurang, dah separuh dah tak ada dah. Dah ramai dah lari view ni. Tak apa. Dia orang nak quiz tak apa. Yang paling okay, so kita pun rasa kita tak lama, sekejap lagi kot. Mungkin Tak boleh masuk. Boleh buka. Ada pelajar kata tak boleh masuk. Kena check balik. Tapi pasti boleh. Sebab dia kena masuk guna email tu. Boleh. Jam. Boleh, tak ada jamnya. Mana ada Google Jam? Boleh, tapi apa, anak-anak semua kena buka email, guna email, kena login email baru boleh. Dalam phone kena login email ataupun guna laptop ke apa, kan? Kena login email. Kalau tak login tak boleh masuk. Tak ada, tak ada masalah dengan heavy traffic. Bukan kat KL jam-jam tak ada. Too many requests. Cikgu Rohaiza try, okay, Cikgu Ko try tengok kalau tak boleh kita on aja, kita buka aja Cikgu Yusof. Kalau tak okay kita buka saja, nanti kita akan filter. Boleh. Boleh kan? Boleh. Buka ya? Okay. Okay. Heavy traffic katanya. Heavy traffic. Okay, yeah. Jadi dari situ heavy traffic je. Ramai tu sedang masuk. Oh, too many. Okay, heavy traffic. Aku tak apa, Dori. Ada lagi masa ni. Okay, tak apa pelajar sekalian. Kalau heavy traffic tak apa, pelajar jawab sahaja, tak ada masalah. Okay, tak ada masalah. Pelajar, okay, nanti kita akan tengok. Okay, ada masalah lagi? Tak apa, pelajar masuk je, tak apa, nanti kita akan filter balik. Kita tengok berdasarkan masa pelajar masuk dan masa pelajar apa tamat. So kita akan, boleh Puan Anis ? So nanti kita akan filter berdasarkan masa itu. Jangan takut, okay pelajar sekalian. Okay, so ada lagi tak masalah? Tak boleh masuk sajalah sebab heavy traffic, okay. Sekat tu itulah, dia boleh masuk tapi heavy traffic lah. Sebab ramai sangat. Okay.
Jangan risau, tak semestinya you jawab awal betul semua. Ha macam tu. Okay, nah, okay tapi syarat kita sebab tu baru ni yang macam di Kedah pun sama juga. Isu macam mana kita buat piece secara online live macam ni, isu yeah, di Kedah pun sama juga. So dia heavy traffic kan. So dia jam tak apa. Space tu kita buka, okay. Boleh ya, kita quiz ni kita tak akan tutup sampai 12.31 sebab dia masalah jam. Okay, itu benda yang kita tak boleh nak kawal ya. So pelajar terus saja jawab. Kita nak tutup sampai berapa Puan Anis? Boleh rakan-rakan? Okay, dapat cikgu-cikgu semua macam mana? Mungkin kita boleh prolong sampai pukul 1 ke? Sekejap, kita tunggu dulu. Kita tengok sekejap. Masa tak boleh masuk kan? Sebab rasanya tak boleh masuk lagi. Ramai yang tak boleh masuk. Kita prolong lah kot. Kan? Kita panjangkan masa sikit. Kita kan? Panjangkan sikit lah. Okey, tak apa. Nangis-nangis dah dia orang. Okey, tak apa. Nak minta urus dia, okey, masukkan dekat apa? Description boleh? Masukkan link ni dekat description. So nanti apapun kalau contoh kita dah tamatkan pun tak apa, pelajar boleh masukkan masuk di jawab melalui apa? Kalau selepas ni dia boleh jawab eh. Dia boleh jawab di situ. Kita buka link lain, link baru je tu? Boleh? Boleh. Form baru. Boleh, saya buka form baru dulu ya. Okey. Okey. Baik. Okey. Sekejap ya anak-anak semua. Okay, sebab tu kita kena tengok dulu ya. Okey, pelajar-pelajar sekalian sekejap ya. Kita buka link baru. Okey, tak apa. Dia boleh jawab mana-mana link, tak apa. Jawab daripada mana-mana link, tak apa. Tak ada masalah. Sebab nanti kita akan sort dia nanti. Okey, tak apa pelajar sekalian sabar ya. Okey, sekejap. Kita tunggu pelajar ya, ramai ya. Sabar. Saya sendiri tak boleh masuk sebab link apa banyak sangat ramai kan. Sekejap ya semua. Sekejap, sabar ya. Okey. Sementara teknikal kita nak betulkan kita punya link tu eh. Okey. Kalau tak ni pun nanti kita akan buat, kita mungkin sampai petang ke. Boleh kan buat ni kan? Tapi nanti kita swap masa je lah. Tak ada masalah ya. Tak ada masalah pun. Okey. Okey, sekejap ya semua. Sekejap saja. Okey. Okey, setakat ni ada yang lain mesti tak? Mesti dah ramai okay. Masuk dah. Semua dah kan? Sebab tadi saya off, saya buka balik. Tak apa, kita ada dua link. Okey, dua link ya. Okey, guna link lama boleh. Okey. Okay, tak apa, link. Ada dua link. Tak apa, tak ada masalah. Guna dua link. Okey, Puan Anis dah masuk link dia ke? Dah. Dekat. Cikgu Ben tolong. Okay. So pelajar-pelajar sekalian. So kita dah masuk link. Ada dua link. Okay. Ada dua link di situ eh. Okay. Okay. Alright. Link satu tadi pun dah okay dah. Boleh masuk dah kan? Okay. Ya, betul. Dah boleh masuk. Okay. Cikgu pun dah boleh masuk ya. Cikgu pun dah boleh masuk dah. Link yang kedua pun dah boleh masuk dah. Okey, alhamdulillah selesai. Okey, ada dua link. Masuk saja mana satu pun. Jawab satu saja ya. So jangan sedih-sedih lagi. Okey. So alhamdulillah. Okey, tak apa kita tunggu sekejap lagi rakan-rakan kita tengok dulu. So okay, kalau cikgu boleh masuk, maksudnya okeylah tu eh. Okey. Okey, terima kasih Guru Setia telah upkan ada dua link quiz di situ. Tak sempat okay. Cikgu Ben nak pin yang baru. Laju sangat mesejnya. Link kedua tak masuk dekat komen. Nak bawa kot. Tak boleh ya? Link kedua belum masuk dalam komen. Oh belum. Dah masuk. Tapi dah masuk dah. Link yang kedua dah masuk. Dah masuk dah. Tak apa. Kalau tak ni pun boleh kita masukkan dekat description kat bawah tu lah. Masuk dekat description. Kedua-dua tu senang.
Okay, kalau sempat, kalau boleh pin tu lagi cantik lah. Setakat ni saya nampak dah macam okay, dah boleh masuk kan? Okay? Ya, ya, boleh dah. Cikgu try pakai link yang lama pun dah boleh masuk. Yang link yang pertama pun dah boleh masuk. Dah boleh masuk dah. Ya, betul. Dah dua boleh masuk. Alhamdulillah. Tak apa cikgu, cikgu Bear buka letak dalam description je. Tak sempat nak pin, memang tak sempat langsung. Laju, laju-laju. Okay. Alhamdulillah selesai. Ya, mas, sebab tu pentingnya teknikal daripada Puan Anis. Kalau tak jenuh. So apa ini pengalaman ya, pengalaman saya dulu dengan apa, pengalaman saya dengan Kedah, kita buat kat Kedah, yang apa masa pitch buat pertandingan kat Kedah kan. So dia orang terpaksa extend sampai ke malam sebab apa, terlalu ramai apa heavy traffic kan. Ha, so alhamdulillah kita dah dapat selesai, kita dah bagi dua dua link di situ. Try Cikgu Ku, try Cikgu Rohaiza, tengok tengok link yang kedua yang diberikan boleh masuk tak? Try. Link yang pertama saya dah try boleh masuk, boleh jawab, tak ada masalah. Cuba tengok link yang kedua. Okey, pelajar pun dah semakin kurang dah. Tadi bila bila mula-mula jawab 4,000, lepas tu bila tak ada jawab dia jadi 6,000. Bila kita masuk link baru balik dah semakin kurang. Maksudnya pelajar dah boleh jawab lah tu. Link kedua tu boleh-boleh. Boleh-boleh. Ah, boleh-boleh. Okey, boleh dah masuk. Baik. Pelajar sekalian, cikgu test masuk okey je? Okey, ni pelajar Ebenezer ni, okey cikgu dah boleh. Okey, dah boleh, terima kasih. Mana link kedua? Link kedua dekat, okey, dekat sini. Dekat depan tu, type saja bit.ly/merdekaquiz2. Cikgu Yusof. Saya? Ya, dah boleh start. Ada, okay. Ha? Dalam berapa chat? Ada boleh start ke? Dah boleh start lah. Dah boleh start. Private chat, okay. Yang ni ke? Oh, yang kedua ni ya. Okay. Tak boleh masuk. Kenapa tak boleh masuk? Tak boleh masuk. Lapor atau tekat. Masalahnya saya tekan. Dua-dua link tak boleh masuk sebab tak masuk ni. Tak masuk email. Kena masuk email baru boleh. Kena log in dulu baru boleh jawab. Ni tak masuk email pun tak boleh eh. Alamat email tu apa cikgu? Aduh. Itu kita tak boleh nak bantu. Kena masuk email dulu. Kena masuk email sebab apa, nanti kita nak detect pelajar melalui email. Okey, kita tunggu dulu. Kita tunggu sikit lagi. Ada yang cakap jawapan tak betul. Apa dia tu? Jawapan yang tak betul. Kat mana? Tak apa, jawab aje lu. Ada jawapan tak betul. Betul. Okay. Dah habis isi tak dapat pun sijil. Jangan. Oh, isi tak dapat sijil. Okay. Sijil kau bukannya dapat terus cek. Sijil ambil masa pelajar sekalian. Kalau tadi pun kita ada 9,000 pelajar sekalian, bayangkan sehari kita boleh jana. Kalau contoh paling kurang pun 1,500 sehari. Itu pun menghadap dari pagi sampai ke lewat kat malam kan. Cikgu-cikgu pun ada tugasan-tugasan tanggungjawab yang lain perlu diselesaikan. So beri ruang dan masa kepada rakan-rakan guru kan untuk kami selesaikan insyaAllah. Eh? Okay, ada lagi? Ada lagi tak komen-komen belajar? Boleh masuk lagi tak? Still tak boleh masuk. Adakah? Pelajar sekalian, cuba tengok pada pin di atas tu sebab cikgu pakai phone, cikgu okey je. Nah, boleh masuk. Tekan pun tak boleh, nak tekan kat mana tak boleh, boleh. Boleh je. Tak boleh masuk, tak boleh masuk, tak boleh tekan pun tak boleh. Oh, Asif. Tengok cikgu baca. Agak tak masuk email kot. Pelajar kena masuk email. 30 per 60. Ni Haikal dah dapat 30 per 60. Lepas tu dapatlah sijil. Dapat sijil. Jangan kejar masa tu. Jangan terlalu kejar masa. Tetapi link 2 tu masih heavy traffic. Tak pastilah sebab kalau tak ni pun Puan Anis try tengok link ketiga Puan Anis. Tak ada masalah tak sebab jawapan di link 1 baru 46 responses. Okay. Di link 2 tak ada lagi respon, masih mereka banyak jawab di baru 8 macam tu. Cuba masuk dekat link yang kedua pelajar sekalian. Okay pelajar-pelajar,
nanti pelajar rujuk dekat apa description. Kalau tak boleh masuk, awak pergi ke video link video ini kat bawah tu, nanti universiti masukkan description. Tengok dekat situ eh, kat video tu, kat bawah tu, sekejap saya check. Description dah ada ke belum? Ah, Aisyah dapat 55.60. Bagus. Wah, ha, so maksudnya ada pelajar-pelajar dah boleh masuk eh, pelajar sekalian eh. Ya, 71.60. Jangan nangis Doreha, dah dapat sijil tu. Okay. Phoning. Form 6 boleh join ke? Allah sianya. Kita nak tunjuk kegiatan dapat 32. Terima kasih. Tahniah Rashika. Tahniah. Okay, tak apa. Teruskan. Banyaknya soalan. Ya, 60 soalan Rashika. 60 soalan. Ya, 60 soalan. Okay, 60 soalan. Link 2, Nufatih Umairah. Ada dekat dekat dengan skrin sekarang, link kedua. Dekat mesti refresh banyak kali, betul. Kalau contoh pelajar tak boleh, pelajar keluar masuk balik. Okey, masuk balik baru dia ataupun tekan refresh. Nova 3i, cikgu guna akaun MOE, akaun peribadi. Boleh akaun mana-mana pun boleh, tak ada masalah. Akaun mana-mana boleh-boleh. Tadi cikgu dah terangkan tadi ya. Cikgu dah terangkan tadi. Wah, dapat markah penuh? Siapa tu? Dahsyat pun dengan Cik Yusuf ni. Cikgu Azhari. Oh, ini sifu kita Cikgu Azhari. Apa Azhari? Okay. Zamiro Zakim, 52.60. Okey lah tu, wow, mana tipu ni? Sarania, 59.60. Wah, hebat. Gila dah dapat 59.60. Wah, okay. Kiranya. So pelajar kata, ada jawapan yang salah. Kat mana tu jawapan yang salah tu? 38.60 dapat sijil ke tak? 38 dapat. Dia kena betul 30 dan ke atas. Eh? 30 dan ke atas akan dapat sijil. Hiu Shun Long. Hiu Shun Long dapat 60? Bagus. Hiu Shun Long. Ataupun di buku je. Wah, Hiu Shun Long dapat 60.60. Result kita eh? Yang tu yang result yang apa? Ni, Yuta ni ada ada murid cakap. So, dapat 32. Okay. Terima kasih. Okay, terima kasih pelajar-pelajar eh. So jangan risau, jangan bimbang. Tak boleh masuk. Try lagi pelajar sekalian. Cuba lagi ya, cuba lagi. Biasalah tu eh. Okay pelajar sekalian, kena betul 30 dan ke atas dapat sijil. Senang. Sebab kita tak nak eh. Kita tak nak kalau kita bagi pelajar main dia sekadar nak sijil saja, tapi dia pelibatan dia kan. So dia sekadar tanda-tanda. Asalkan tanda dan send dapat sijil now. So at least pelajar ada sikit usaha untuk mencari jawapan eh. Sebab apa kita telah sediakan soalan yang mudah-mudah kepada para pelajar. Ada soalan mudah, ada sederhana eh. So sekurang-kurangnya adalah usaha di situ. Okay. Nah, jangan kita terlalu bekerja masa, tetapi dia ada dua benda eh. Masa dan jawapan yang paling tepat. Okay. Sarania. Okay. 59.60. Dah 10 kali masuk link ni. Oh. Macam. Boleh upload lagi tak? Lagi sekali ke? Kalau komen dekat komen sekejap eh. Saya cikgu try copy tengok ya. Sebab cikgu Ben ada letak bawah ni yang scrolling ni. Kat bawah dia. Kat bawah screen ni dia. Tiga puluh dapat Kenan. Kenan Gas is the best. Dapat. Wih, Jojo Siwak dapat berapa pun? 48.60. Okay. Okay. Terima kasih. Cikgu kena lapor ke sekat? Apa tu? Sekat apa tu? Cikgu kena lapor ke sekat? Lapor ke sekat? Why does it say need to log in by Gmail account? Mana-mana tak apa. Dia account mana-mana pun boleh. Tak kisah. Okay, masukkan. Jawapan nombor 3 dan 11 macam salah. Tak apa, nanti kita tengok balik. Tak apa. Okay, no problem. Tak ada masalah pun. Tak apa. Sekejap. Okay. So teruskan pelajar sekalian, jangan risau, kita tak tutup pada 12:30, kita lambatkan sedikit eh. Kita lambatkan sedikit masa kita eh. Okay. Tapi dia dah sampai malam ya. Tak sampai malam eh. Drive, kita tengok dulu sekejap. Okay. Okay good, Kristi Navati.
Kriti Syihawati. Ha, saya 58.60. Okey. Ya, yeah, tahniah. Ya. Yeah. Tahniah. Ada jawapan salah ni dia tu. Oh, tak apa. Jawab. Okey, tak apa. Kita check balik. Tak ada masalah. Alright. Masa jawab tak? Bukan satu jam ya, Leon? Ada, kita tambah lagi masa. Boleh masuk link tu, boleh masuk. Kalau kata macam susah, ambil link tu, copy, masuk Telegram, lepas tu daripada Telegram buka. Boleh. Cikgu Kok, tadi pelajar kata soalan mana yang salah Cikgu Kok? Nombor ya, tiga. Garis jalur gemilang. Nombor tiga, betul sebenarnya. Okey. Alright, okay, yang lain? Okay, kalau dia tanya, kalau ramai dapat 60/60 macam mana? Kita akan tengok siapa yang paling cepat. Kita akan tengok daripada masa. Siapa yang cepat, dia akan menang. Okay. Alright, ada lagi? Kalau ramai dapat 60% semua dapat duit ke? Tak. Kita tengok kepada masa eh. Kita tengok pada masa. Walaupun bezanya 0.01 saat. Yeah. Tak apa. Nanti kita ada sistem kita sendiri untuk check sama ada siapakah pemenangnya. Macam tu. Tapi sijil untuk murid yang dapat jawapan 30 dan ke atas. Ya, yeah, sijil hanya daripada 30 dan ke atas saja. Cuma pemenangnya, jangan risau. Buat tadika tu jangan risau anak-anak ya. Nanti anak-anak akan dihubungi oleh guru setia. Kira yang dapat 50/60 tak ada can lah. Okey, tak apa. Jangan risau. Itu bab teknikal biar serahkan pada kami. Anda semua tunggu apa panggilan daripada Rustia saja. Betul cikgu kan? Ya, betul. Tapi jangan lupa masukkan betul-betul nombor telefon tu. Kalau salah, cuba check. Chong Kaling si baru bini nanti ya. Kalau cikgu nak check Shiva punya apa, semua orang nak kena check. Form 6 student to take part. Kena buat satu lagi untuk form 6. Okay, nanti kita buat untuk college punya kan. Mana tahu kan? Ya, ya, peringkat mesti, peringkat yang tinggi. Cik kita pun dah kurang. Masing-masing sibuk dah menjawab soalan. Okay, okay, betul. Okay, so. Bagus, Leong. Alright. So, soalan mana lagi? Tahun ke atas ada tak? Okay. Lepas ni kita boleh buka lagi, dekat sana. Kot. Cikgu Yusof? Ya. Yeah. Mungkin lepas ni kita buka untuk cikgu pula kot. Boleh. Okay. So, kita ada sikit masa lagi ya. Cikgu, form C yang tak dapat join quiz tapi join program ni ada CJ tak? CJ berdasarkan pada jawapan sahaja. Pada jawapan yang diberikan dalam quiz sahaja. Ya, tak apa. Fazira Rosni, cikgu off lambat sikit boleh, boleh. Belum off lagi. Nombor 3 dan nombor 11 ada problem, cikgu ku. Ramai je nombor tiga ni, Yusof. Ya. Yeah. Berapakah jenis serapan tu Betul lah. Tak apa, okey, jap saya tengok balik. Okey, tak apa, teruskan tak apa. Pelajar teruskan je. Tak apa kalau kita salah tagging, kita salah tag saja. Semalam kita dah double check dah. Okey.
Okey. Ada apa lagi ya? Alright. So ada lagi tak? Kalau tak ni kita boleh dah lagi 4 minit boleh kita nak beransur. Tadi soalan apa yang masalah eh? Asal dah betul dah tu. Oh, sorry. Apa dia Puan Anis? Dalam live chat. Oh, live chat. Okay. Oh, okay. Dah. Okay, betul. Betul. Tapi jawapan ada yang jawab. Ada yang tadi Perdana Menteri Hussein On ialah yang ketiga. Tapi dia cerita salah katanya. Oh, iya ke? Soalan nombor berapa tu? Tiga? Sekejap. Tun Hussein On. Okay. 3 and 11. Tiga Tun Mahathir kan? Tak, maksud saya soalan tu berkaitan dengan Tun Mahathir kan? Ya. Kan? Check balik. Okay. Tiga Jalur Gemilang ke 11 Tun Mahathir. Okay. 80, 81, 82. Ya. Yeah. Saya check balik jawapan. Okey, kalau ada apa-apa lagi kalau sebelum kita nak ni? Puan Anis, ada apa kalau kita sebelum kita nak tamat pukul 12? Okey, pukul berapa yang nak tutup ya? Pukul 2 boleh? Boleh ya? Boleh? Boleh lah okay. Pukul 2. Kita tutup link pada pukul 2 petang ni. Kedua-dua link akan ditutup pada pukul 2 petang. Jadi anak-anak semua boleh ada masa lagi lah kalau rasa macam tak boleh nak jawab lagi, berhenti dulu. Check dulu sebab selagi kalau dah jawab tapi belum submit, tak ada masalah. Selagi bila dah submit, habis. Itu that's it, itu saja ya. Yeah? Tapi kalau belum submit tak ada masalah. Boleh lagi refresh dan jawab semula nanti. Mungkin nanti dalam pukul 1 ke rasa nak relax sikit. Okey nampak besar-besar cikgu Ben letak tu jam 2 petang ya tutup. Betul. Jam 2 petang nanti kita tutup ya. Yeah? Jadi selagi tak submit boleh lagi perbaiki soalan atau jawapan tu nanti ya. Yeah? Kalau dah submit habislah memang tak ada masalah dah tak boleh lagi dah. Jadi jangan lupa jangan risau CJ untuk 30 orang 30 mata apa 30 jawapan yang betul akan dapat CJ lah dan tidak akan dapatlah pada hari ini ya anak-anak semua akan dapat kemudian kami akan kontak nanti Rusti akan kontak pada pemenang-pemenangnya ya baik itu saja daripada saya lah Cik Yusof. Okay. Alright. Okay, so kalau Cikgu Ku ada nak tambah apa-apa? Tak ada apa. Okay, terima kasih urus dia jam 2 petang tutup. Okay, kita okay, disebabkan tak apa okay, crowded sangat tadi. Okay, Cikgu Rohaiza ada apa? Tak ada apa, cuma ucapkan selamat menjawab lah. Selamat menjawab dan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-64. Ya, yeah. Okay. Baik, kepada para pelajar sekalian, selamat menjawab. So, hingga jam 2 petang nanti. So, mohon maaf atas kekurangan dan kelemahan dari segi teknikal kan. So, dari segi beberapa, okay, kadang-kadang kita punya tu, kita dah test, dah check dah ni tapi tak tahu kenapa ni balik. So, tak apa pelajar sekalian, nanti urus dia kami akan berbincang kalau ada beberapa soalan tu yang betul kesilapan daripada pihak kami, nanti kami akan mungkin kami akan ada pendekatan yang lain macam mana kita nak betulkan dia. Okay, baik itu saja.
untuk kali ini. Terima kasih kepada hampir 9,000 orang lebih pelajar yang menyertai kuis kemerdekaan bersama EDD, bersama Sekolah Menengah Sains Teluk Intan, Sekolah Menengah Sains, Sekolah Menengah SMK Sultan Azlan Shah dengan kerjasama USTP PPD Hulu Perak, dan bersama dengan Cikgu Rohaiza, Puan Anis, Cikgu Ku dan Cikgu Yusof. Cikgu doakan semua pelajar dalam keadaan sihat sejahtera, dimudahkan urusan, dijauhi daripada wabak penyakit. Okey, selamat menyambut hari kebangsaan ke-64. So, kita akan terus kita doakan supaya Malaysia terus sejahtera. Okey, terima kasih kepada EDD kerana memberi ruang dan peluang kepada kami untuk berkongsi-kongsi idea. InsyaAllah pelajar sekalian, selamat menjawab. InsyaAllah kita nanti urusi akan maklumkan kepada pelajar-pelajar tentang program kita. Okey, itu saja. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Jumpa lagi. Hari Isnin bayar cukai selesai, Rabu Khamis bokeh-bokai, Jumaat Sabtu Ahad kita merdeka. Rasa kau berhenti.